Ya, hai. Assalamualaikum. Okey, saya Suryati dari Suryati Homeopati. Berpengalaman lebih 20 tahun dalam merawat mereka yang mengalami masalah alahan. Okey, mereka kadang-kadang merasa sedih, rasa tak selesa, rasa selalu kadang-kadang pagi demam, rasa macam nak demam, apa tu kena berpantang, gatal hidung dan telinga. Jadi kita sebenarnya apa yang mereka alami itu adalah disebabkan sistem badan mereka yang tidak seimbang. Jadi masalah-masalah itu perlu dirawat, dan kadang-kadang mereka apabila kadang-kadang masalah berpantang ini akan menyebabkan mereka rasa tak selesa, sedih, tak boleh makan itu dan ini. Kadang-kadang pantang, terpaksa berpantang even tepung pun kena pantang, roti kena pantang, apatah lagi udang, sotong ada jugalah yang. Tapi ada juga manusia yang Allah bagi yang tidak ada mengalami masalah seperti ini. Jadi benda-benda apa yang terjadi kepada mereka adalah disebabkan sistem badan mereka yang tidak seimbang dan perlu dirawat sehingga mereka boleh hidup seperti macam biasa, dan insya-Allah tidak perlu berpantang lagi. Okey, sekarang pagi ni topik yang saya nak kongsikan adalah mengenai demam, batuk, sesama yang berulang. Okey, kadang-kadang alahan ni terutamanya bagi dewasa lah, akan menyebabkan keadaan yang sangat teruk, bersin setiap hari, rasa tidak selesa, demam, rasa macam nak demam, kadang-kadang sesama yang kerap, kadang-kadang kena cuaca sedikit bila sejuk sesama, ada juga yang kita kena habuk sesama, ada juga yang apabila cuaca berubah dari panas ke sejuk atau sejuk ke panas, dia akan menyebabkan sesama dan bersin. Okey, dia kadang rasa tak selesa, badan sakit, macam nak demam lah. Tapi pada kanak-kanak biasanya ada juga yang sesama juga yang disebabkan oleh alahan mereka. Mereka sesama disebabkan mereka alahan. Tapi ada kebanyakan anak-anak ni, kanak-kanak ni, apabila mereka yang kanak-kanak, lebih kat kanak-kanak ni, selalunya mereka demam, batuk, sesama, selalunya mereka jadi macam 3 serangkai tau. Mereka akan jadi, dia orang akan jadi demam, batuk, sesama, dan keadaan ni berulang-ulang. Kadang-kadang seminggu dia okey, seminggu jadi balik, seminggu dia okey, seminggu dia jadi balik. Ini selalunya diikuti oleh makan tak lalu, ataupun makan banyak sangat, dia suka makan yang banyak, ataupun dia akan memilih makanan. Lepas tu kalau kita tengok indikator dia, indikator yang kadang-kadang dia anak-anak ni dia akan mulut dia berbau, najis dia berbau busuk. Jadi ini adalah selalunya dikaitkan dengan, bagi saya, pengalaman saya selama 20 tahun ni dalam bidang ini, merawat lebih 20 tahun dalam bidang ini, dalam merawat masalah pesakit-pesakit yang datang ataupun yang untuk menerima rawatan dari kami. Biasanya dia adalah simptom kecacingan. Maksudnya anak-anak ni kalau kita nak kenal pasti dia cacing ni, dia ada cacing. Selalunya yang ni kalau lagi cepat kita bagi makan, lagi cepat simptom tu wujud. Contohnya najis dia berbau busuk, najis dia gelap, dan yang paling teruk selalunya saya tengok, yang paling nyata lah bila simptom kecacingan tu, dia akan menyebabkan najis tu sehingga peringkat dia berbau busuk yang teruk. Kalau dia dah flush, kalau kita pergi toilet kita flush pun masih berbau, itu selalu bau akan kuat lah. Lepas tu najis dia sama dia warna gelap, dan yang paling teruk apabila najis itu berwarna kelabu. Ini simptom kecacingan lah. Itu selalunya kalau kita tengok anak-anak seperti ini, kadang-kadang dia akan biarkan tidur menonggeng. Lepas tu dia akan jadi, sebabkan dia akan jadi lasak, tidur yang lasak. Satu lagi, ini pengalaman saya sendirilah, tak tahu pengalaman orang lain kan. Saya melihat selama 20 tahun lebih ni, kalau kanak-kanak seperti ini, bila kita bercakap dia tak fokus. Kadang-kadang kita cakap tu dia tak respon. Dia tak respon apa yang kita bagi tahu, dia tak respon. Bila saya tanya mak dia, dia macam tu lah dia tak, kalau kita kadang-kadang kena panggil berkali-kali barulah dia respon. Yang ni selalunya saya kaitkan dengan sistem kecacingan lah. Nanti selalunya dia akan demam, batuk, sesama yang berulang-ulang. Jadi kalau bagi kanak-kanak ni, sama ada selain daripada alahan, sistem kecacingan lah. Jadi makan tak lalu, lepas tu dia kadang-kadang makan banyak sangat. Kadang-kadang dia makan suka lauk aja. Dia suka ikan,
Dia suka ikan, dia suka benda-benda yang macam tu lah. Kadang-kadang sayur memang dia tak nak. Lepas tu air dia tak nak. Dia macam tu lah. Atau dia nak susu je. Susu saja. Dia fokus dia susu je. Makan tak mau, bagi tak nak, yang ni tak nak, yang ni dia apa pun tak nak. Dia macam dia memilih makanan lah. Okay, jadi itulah yang saya, pada pengalaman saya, kalau kanak-kanak ni dia ada dua lah. Kalau dewasa dia libatkan kecacingan. Kalau dewasa selalunya disebabkan oleh alahan. Dia alah kepada makanan apa semua kan. Dan kalau kepada anak-anak selalunya dia lebih kepada simptom kecacingan. Itu yang menyebabkan demam, kerap demam lah. Ini akan selalunya menyebabkan ibu bapa akan rasa risau, seminggu lebih demam. Kan, tapi ada juga yang demam yang kerap ni juga disebabkan oleh tonsil, kan, tonsil dia yang bengkak. Jadi kita kena tengoklah simptom-simptom yang lahir tu macam mana kan. Kalau kata dia dah simptom dia nak je berbau busuk tak ada, lepas tu makan biasa je, suka je makan, tak ada masalah, mulut tak berbau, tidur okey je, lepas tu najis tak berbau busuk apa semua kan, yang tu mungkin kita tengok dia punya tonsil lah. Itu pengalaman saya lah, pengalaman saya dari bidang ini, dan saya tak tahu pengalaman orang lain lah, insya-Allah. Okey, saya minta maaf seandainya apa yang saya perkatakan ini ada banyak salah dan silap, dan itu adalah kelemahan saya sendiri, dan doa saya semoga Allah senantiasa mengampuni kita dan kita semua dan sentiasa dalam rahmat dan redha Allah, insya-Allah. Jadi andainya mereka-mereka yang berminat untuk ada yang berminat untuk alahan, rawatan, ataupun ada yang mengalami masalah dan ingin dibantu, maka boleh hubungi saya insya-Allah dan PM saya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.